Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan tunjukkan kelebihan plan TuneTalk RM48 sebulan ni. Okay, jadi ini adalah apps TuneTalk yang telah saya install dekat dalam phone saya. Okay, first kali saya akan tunjukkan plan unlimited data untuk WhatsApp, WeChat yang memang betul-betul unlimited. Voice call, video call memang takkan telan data free high speed korang. Dia akan telan data unlimited data sahaja. Saya call husband saya hari-hari, setiap pagi dan setiap malam memang unlimited, okay? Jadi memang sangat berbaloi plan ni. Kalau korang WeChat user, WhatsApp user, korang ada Viber pun berguna, okay? Okay, seterusnya ini adalah kalau anda tengok yang part plan kat atas tu, salah satunya adalah social. Okay, ini adalah apps-apps yang menggunakan unlimited data. Okay, memang kita semua gunalah, macam Instagram, Facebook, Twitter. Okay, sangat-sangat berbaloi guys. Dan seterusnya kita pergi pada music. Okay, music menggunakan unlimited data. Kalau korang beli RM48 plan sebulan, korang boleh stream Joox, Spotify, okay, KKBOX, Shock semua ni secara unlimited. Okay, dan apabila korang beli plan RM48 sebulan ni, korang akan dapat 60GB data untuk stream YouTube, Netflix dan tonton. Saya tengok movie 3-4 movie dekat Netflix, termasuk dengan drama dekat YouTube, tak pernah cecah sampai 2GB sehari lagi. Dan data sangat laju sebab menggunakan coverage Cellcom. Okay, mana-mana tempat yang menggunakan coverage Cellcom, korang tidak akan menyesal. Okay, sebab laju. Okay, jadi memang saya nak tunjukkan anda yang korang akan dapat 10GB high speed data. Okay, saya telah menggunakan sebanyak 9 hari dan saya hanya menggunakan 4GB sahaja. Sebab apa? Itu pun sebab saya hotspot ke laptop dan PC saya. Dan apps yang tidak ada dalam senarai unlimited data akan menggunakan high speed data, tapi korang tak akan banyak gunakan pun. Okay, jimat tak high speed data ni? Memang sangat jimat. Okay, kalau katakan data korang habis sebab korang hotspot ke, korang Google, korang buka Shopee, apps Lazada banyak-banyak, korang download apps tu, apps ni, korang nak top up data baru, korang hanya top up RM10 je. RM10 dah korang boleh dapat 10GB. Kalau Cellcom ke kalau telco-telco lain, nak dapat 10GB mahal, korang tak boleh dapat dengan harga RM10 ni sahaja guys. Dan line dia so far saya pakai memang sangat-sangat laju. Cuma dekat mana yang line Cellcom dia rendah, memang rendah lah. Okay, dan saya nak tunjukkan, kalau korang perasan dekat atas tu ada 110 TTB points, dan bawah dia ada button redeem kan. So kalau korang top up TuneTalk ni, korang takkan sisi, korang akan dapat free-free je points yang korang boleh gunakan untuk redeem macam-macam. Okay, jom kita tengok. Okay, contohnya 110 points saya ada ni, saya boleh redeem macam-macam service lah. Unlimited chat, social, music. Dan kalau saya berjaya kumpul sebanyak 3,000 points, saya boleh claim AirAsia Big Points dan saya boleh dapatkan free flight ataupun saya boleh dapat discount flight untuk saya travel akan datang. So memang berbaloi lah. Kalau korang top up kat telco lain, korang tak akan dapat apa-apa kan. Ha, kalau korang menggunakan TuneTalk, korang akan dapat points secara automatic setiap amount yang korang top up tu. Okay, jadi apa lagi tunggu, switch lah dekat TuneTalk kan. Okay, korang tak perlu risau pasal coverage. Coverage memang awesome menggunakan Cellcom. Okay, lepas tu saya akan tunjuk apa pula eh. Ni senarai top up. Contohnya korang top up RM10, RM15, RM30, korang akan dapat big points according to top up amount yang korang top up lah. Macam saya selalu top up RM50, so saya dapat 120 big points sebulan. Okay, nampak. Ha, dan saya kekalkan nombor saya daripada saya point in daripada Cellcom, saya tukar ke TuneTalk ni. Saya nampak tak nombor saya kat atas tu? Ha, saya sayangkan nombor saya, jadi saya masih boleh gunakan nombor saya lah. Tak perlu risau. Kalau korang sayang nombor korang,
korang nak tukar line ke TuneTalk ni, korang boleh je kekalkan nombor korang. Korang boleh top up dengan voucher cash auto. Korang boleh dapat dekat 7E, korang pakai SpeedMart. Mungkin kalau korang guna voucher, tapi biasanya zaman sekarang ni guna apps bank lah kan, senang. Ataupun guna apps telco TuneTalk. Jadi sangat mudah kan, okay, TuneTalk ni. Okay, kita tengok balik semula. Kalau beli plan RM48 ni, kita dapat apa je? Okay, kita klik pada monthly RM48 dan kita tengok kita dapat 10GB high speed data. Ha. Lepas tu kita dapat 60GB video, kita dapat unlimited calls. Inilah yang sangat kita perlukan. Unlimited chat, unlimited social, unlimited music. Okay, korang takkan usik pun 10GB data korang yang high speed tu. Kalau usik pun sikit je, sebab korang takkan banyak pakai data pun. Korang punya data dah jimat dekat unlimited data plan. Okay, so macam mana korang nak dapat korang punya SIM card? Install apps ni, tekan port in number kalau nak kekalkan nombor. Lepas tu isi semua details yang ada dekat dalam ini dan buat top up minimum sebanyak RM30. Macam saya tu, saya terus top up RM50 sebab saya nak beli plan RM48. So korang pilihlah berapa top up minimum korang nak. Korang isi, korang agree, korang proceed, korang buat pembayaran. Dan kemudian nanti dia akan postkan SIM card dekat rumah korang. Okay, kalau korang risau macam mana nak dapat SIM card ni betul-betul by hand, korang risau tak sampai rumah ke apa ke, korang boleh dapatkan dekat ejen-ejen yang berdaftar. Okay, sekarang ni saya akan tunjukkan macam mana korang nak dapat free credit ataupun points. Korang pergi dekat section, korang pergi dekat apps korang. Okay, lepas tu korang nampak yang belah bawah sekali tu, korang klik more yang tiga titik tu. Lepas tu korang tekan friend get friend. Okay, ini korang tekan add your referral, tekan referral code dan isikan code ni 73262880. Bila korang tekan confirm, korang akan dapatkan free credit. Okay, itu saja dari saya. Terima kasih.